baliknya. Kuntum suka yang tu? Tok Janggut. Berapa harga dia, Tok Janggut? Jap ya. Tok Janggut tengok. RM99.90 aja. Mahalnya, Tok Janggut. Memanglah mahal. Nanti Tok Janggut tunjuk. Seronok ke tak seronok main kereta kawalan jauh ni? Wah, seronoknya. Nanti kalau Kuntum nak beli, Kuntum kumpullah duit Kuntum sendiri. Boleh ke? Satu hari kalau kumpul RM1, 99 hari Kuntum dah ada RM99. Kalau sehari RM1? Iya, RM1. Kalau sehari RM1. Kalau kumpul duit, satu hari RM2. 50 hari saya dah boleh kumpul RM100. Cepatlah sikit boleh beli kereta kawalan jauh tu. Boleh. Esok saya mula. RM2 satu hari. Tak. Apa? Saya tak beli sebab saya nak kumpul duit. Awak nak beli apa pula ni, Kuntum? Saya nak beli kereta kawalan jauh. Tapi mahal sangat. Kalau nak beli, kenalah kumpul duit. Barulah dapat beli. Awak lapar tak? Tak. Kalau lapar, makanlah sikit. Saya punya kuih ni banyak ni. Boleh jugalah. Eh, Kuntum. Awak lapar betul ni. Mana ada? Kumpul duit, beli mainan boleh. Beli makanan tak nak. Apalah. Kereta tu, kalau dari sini sampai situ, senang je nak pusing. Tak hilang radar dia. Tapi tak mahal sangat ke? Sebab itulah saya kena jimat. Banyaknya buku. Tolong. Boleh? Bak sini sikit. Tak payah. Apa ni? Jomlah. Hauslah. Macam nak beli aiskrim je. Nak beli cepatlah. Kita orang tunggu awak kat sini je. Alamak, duit siling 30 sen tak cukup lah. Tak ada. Kuntum, awak ada tak nak pinjam dulu? Tapi nanti saya bayar, okey? Alah, saya nak kumpul duit lah. Nak beli kereta kawalan jauh ni. Pinjam 30 sen je lah. Nanti saya bayar lah. Nah lah. Terima kasih. Awak tak nak saya tolong ke, Kuntum? Tak payah. Saya okey. Okey. Kalau okey, okey. Ingat tawatan? Hah? Ingat apa? Ingat tau, awak hutang saya 30 sen. Ayokat. Saya ingatkan je. Hai, Kuntum. Petang ni lah awak datang rumah saya. Bayar 30 sen tu. Alah, esok tak boleh ke? Nanti awak lupa. Janganlah berkira sangat. Bukan berkira. Saya nak kumpul duit nak beli kereta kawalan jauh tu. Yelah.
Terima kasih. Nah, kuat buka awak. Sama-sama. Tapi... Aduh. Takkan tak bayar sikit pun. Saya tolong awak. Kenalah bayar. Mana boleh. Saya tengah kumpul duit tau. Terima kasih. Kuntum, tolong ibu kun. Eh, kenapa ni ibu? Lah. Ibu, badan ibu panas ni. Ibu dah tak tahan lah Kuntum. Kita pergi klinik ya ibu. Jom, tapi duit ibu semua dalam bank. Ibu tak sempat nak keluarkan. Kalau pergi klinik, tak lebih RM30 ibu kena bayar. Alamak ibu, kita pergi bank dululah keluarkan duit ibu. Ibu tak larat lah Kuntum. Ibu tak boleh bangun. Takkanlah nak pakai duit simpanan Kuntum yang dalam tabung tu. Penat je Kuntum kumpul tau. Kuntum ada duit dalam tabung? Ada? Pinjamkanlah ibu dulu. Nanti ibu bayarlah. Alah ibu, penat je Kuntum kumpul duit tu tau. Kuntum je lah yang dapat tolong ibu. Ibu makan je lah panadol. Kat dapur kan ada panadol. Kuntum ambilkan ni ibu. Tak payahlah kalau macam tu Kuntum. Ibu dah makan tadi. Tapi demam ibu tak juga lega. Alah, takkan nak pakai duit Kuntum juga? Tak. Ibu! Kuntum sayang ibu. Kuntum tak nak kedekut dan berkira lagi dengan ibu. Kuntum, berjimat dan kumpul duit tu boleh. Tapi berpada-pada. Kuntum faham ibu. Kuntum dah faham sekarang. Sayang anak ibu. Habis tu, duit Kuntum macam mana? Siapa nak ganti? Lah, baru tadi kata dia nak berkira. Ha? Tu tak adil.